salah saya awak nampak. Salah diri awak, awak tak nampak. Wah, korang nak pergi Kemboja, nak buat kerja-kerja amal. Tengoklah sekarang apa yang awak dah buat. Awak kahwin baru. Itu kerja amal ke? Saya tahu saya langgar janji saya. Tapi sekurangnya apa yang saya buat perkara yang halal. Kalau macam tu awak ceraikan saya. 8 tahun tau saya didik awak untuk jadi isteri yang solehah. Saya gagal. Awak dengar sini, saya tak akan ceraikan awak. Kalau macam tu, awak ceraikan dia. Saya tak akan ceraikan dia. Dia amanah dari Allah. Sejak bila awak stop saya ni? Ismi mana? Saya dah hantar daripada Kak Ros. Kak Ros dah bawa dia balik Labuan. Kau ni apa hal? Lain kali kalau nak buat keputusan, bincang aku dulu. Jangan nak pernah pandai hantar anak aku balik Labuan. Sebab ni lah saya hantar dia balik Labuan. Sebab saya tak nak dia tengok kita bergaduh macam ni. Awak ni kenapa? Berkali-kali saya bagi peluang ke awak, tapi awak buat perangai lagi macam ni. Aku dah pesan, jangan masuk campur urusan aku. Mimpi